Siapa Sobri? Kejut macam-macam yang sedang tidur. Bisnes sana sini memang untuk hidup. Ada kuasa macam superhero. Semua jemah nak. Ha, siapa ayangnya? Mak Jemah lah. Saya nak kena kenalkan diorang ke Mak Jemah dah kenal dah kan? Mak Jemah kenal yang... Saya nak sesi perkenalan baru lah. Dulu kan saya pernah ada kes dengan Mak Jemah ni. Okay, ni Elvira Loy. Not necessary lah. Yang ni, yang ini. Oh, macam tak heran ni je. Sorry. Tis I lelaki, bukan perempuan. Okay. Terima kasih sana. Pengurus pasukan. Asyik. Ni Mak Jemah nak beritahu. Mak Jemah nak launch lah. Okay, what is the product? What's the product? Bukan produk. Ini adalah teater. Teater kanak-kanak Aladdin. Aladdin. Yes. Oh. Mak Jemah dengan Rashid kita dah kolaborasi. Mak okay. Jemah buat lighting, makeup dengan prop. Rashid buat ya. Under Mak Jemah corporation marketing buat ni buat sales. Bukan sales. Dia buat apa ni? Ticketing. Makcik kantin. Makan-makan semua kita. Oh, sekali lah. Yes. So L jadi pelakon ke apa ya? Tak. Oh, tak. Mak Jemah no, never. Never. I don't want to work with Mak Jemah. Who? I don't want to work with you. I tak nak involve langsung Mak Jemah punya production. Jom muka. Dia better pun kalau dia ada pun. Kalau dia punya Twitter bukan ramai follower. Okay lah, tak apa. Rashid tak ada Twitter. Saya nak tahu juga siapa Aladdin. Aladdin tu. Excuse me. I'm not asking you. No. You better shut up. You shut up. Now we're talking about my theater. Okay. My theater is our... Sorry Rashid, it's our theater. Our theater is for the kids lah. The title is Aladdin. Okay. Who's the Aladdin? Itu secret. Secret lagi. Tapi kalau buat tingkah Rashid lah. Pementasan untuk kanak-kanak, bermakna pelakon dia kanak-kanak. 80% lah. 80%. Macam-macam jawab lah. Takkan macam-macam tak tahu benda-benda ni. Macam-macam buat kan dia kena jawab semua. Nak tanya juga Aladdin tu handsome tak? Okay, better jangan tanya lah. Kita tanya benda-benda yang seni sikit. So, okay. Can we talk about our theater? Yes. Okay, Shane, beritahu lah kat mana kita nak buat. Okay, theater untuk kanak-kanak ni kat PJ Live Arts pada 20 hingga 29 November. Harga tiket belum pasti lagi. Sorry, kita tak jual kat wanita. Why? I prefer lelaki datang. So, I buat marketing sikit. Lelaki dah kahwin boleh? Boleh, janji peha mantap. Ada gosip. #GMMG di Johara Pagi Era.